waspada, kenapa pula di rumah tak leh duduk di mana, cik COVID ada merata. Bila orang cakap hangpa buat-buat pula sengam, belakang pi melewat, perangai masih ketekal. Kalau tak leh ubah, jangan harap boleh kebal. Pakat ladung tanggung, tak tahu bila nak penghujung. Kita kena lockdown, jangan pula buat tak ketahuan. Semua kena perasan, tak sah dopi berkeliaran. Ikut norma baru, tak suka pun kenalah setuju. Walaupun terpaksa, doang aku nak buat kena. Kita kena lockdown, jangan pula do buat lock-lock. Nanti kena hawa, hat ni orang do haba. Beri kerjasama, esok lusa boleh reda. Kenalah bersungguh, semua arahan kena patuh. Kalau masih degil dan tak paham orang do sebut, maukah kena lockdown sampai kita pun naik lebu? Lockdown bukan lock-lock dan juga jangan lock-lock. Semua kena sedap, tak yah selalu habar. Jangan duk harap orang, kita sendiri tahu timbang. Kalau ambil mudah, selama itu pakat susah. Sudah dua tahun, pasai apa masih berduyun. Kita kena pulun, bagi dia lenyap, mohon ampun. Sudah dua tahun, awal lagi bersusun. Kita kena pulun, bagi dia lenyap, mohon ampun.